Okay guys, so actually kasi kita dalam rumah. Eh, kita masih persediaan. Ada birthday lah, ada birthday. Saya di kepala. And kena buat move up. Macam apa ini kalau aku buat sini? Buat saya sendiri. Tak ada copyright. Saya ulang kembali, ni bukan copyright. Tak berbaik. Tak, carbonara guys. Tak punya. Hari pertama tak suka, dah bau. Okay, so kita gaul dulu sementara. Apa tu? Aku tak boleh habis lah kalau tak semua. Kacau. Sedapnya. So, ini ramyeon. Jadi, ikit. Nak. Tu, okay. Okay. Itu sikit je. Oh, jap. Hmm, tak ada sikit. Kau tak suka? Hari tu aku tercekik daging ni. Aku sikit lagi ni. Mati you. Okay guys, kali ni. Birthday girl! Baca sekarang eh? Ya, baca. Happy birthday Arisa. Thank you for always be by my side. Love you always. You are my favorite childhood. Semoga sepanjang umur besar nanti kita bagus-bagus belajar pandai-pandai. Sorry lah, belajar tak keluar sikit. We do it together, okay? Remember it. I will be always by your side. You're beautiful just the way you are. This is for you. You deserve it. Yeah, ke? Yeah. Aswan. Wee! Hello. Wee cuma mana kau beli? Kat Kaisen. Kedai mahal tu. Tak murah je. Murah je RM11. Tak silap. Senang nak cakap orang kaya. RM11 je. Ya je murah. Ya murah. Jom kita tengok. Real or fake? Fake. Oh no, real. Oh no. Ha, tengok. Real. Aku kan perempuan. Okay guys, that's all for today. So bye-bye.